Bila dah, uh, yang ni yang ketiga kan, yang keempat nanti lah, ke, online yang keempat nanti. Separuh daripada chapter 2 lah. So chapter 2 tu kita buat uh, dua dua sesi. Tapi insyaAllah nanti saya akan upload sekali lah. Uh, chapter 2 tu, uh, dua file tu, saya akan terus upload dua-dua. Jadi kalau awak nak siapkan uh, lab sheet tu, boleh lah. Semuanya semuanya nanti saya akan assign uh, lab sheet tu ikut partner. So partner tu nanti ikut uh, serai nama uh, so ikut serai nama dan ikut uh, susunan group dia tu. Jadi awak saya akan uh, saya akan forward uh, serai nama tu. Jadi harapnya kali ni tak ada salah lagi Kan? Lah. Yang lepas tu, berterabur grup pun tak, tak reti nak susun. Jadi, tolong susun ikut ikut dia punya tu lah. Kalau uh, G1 tu, grup 1, satu, satu dengan 2 kan. Uh, grup 2, 3 dengan 4. Uh, grup 3, 5 dengan 6 macam tu lah. Mungkin saya akan buat naming uh, by section senang sikit awak lah, nak. Uh, ni. Okay. Uh, lepas tu, hantar pun ikut ikut tu lah. Saya ingat hantar tu awak compile antara partner tu lah. Tak payah hantar uh, dua file. Uh, mungkin satu file awak ni hantar sekali. Dia banyak yang akan sama nanti untuk result tu. Cumanya bahagian yang uh, programming, tulis coding tu. Uh, yang tu memang kena hand uh, handwritten lah. So yang tu tak tak boleh sama lah. Handwritten tu lain-lain kan. Uh, dia tulis tangan And then uh, Bahagian yang uh, Print screen Untuk awak punya Ticker cat tu Pun uh, Apa ni uh, Lain lah kan Ada nama Dekat screen tu Ataupun awak bubuh nama Untuk label Lita tu Macam yang lepas-lepas tu lah uh, Macam yang lepas kita buat digit tu kan Kita ada labelkan nama kan Okay uh, Itu je lah uh, harap ada kejujuran kat ke situ lah. Uh, tak tak main nak pesan pun dah. Dah besar-besar ni. <coughs> ok, saya akan uh, recording ni. kejap Sekarang ada 71, mana ada dua orang tak tak ada. Okey, uh, chapter 2 ni ada 46 slide bro. Siapa yang uh, siapa yang apa ni? Hmm, ada make ada make uno tu. Uh, kalau dia tak nak pakai uh, ticket cat, uh, dia pakai Arduino IDE tu. Uh, print screen yang dia punya Arduino IDE tu. And then uh, mungkin <coughs> ambil beberapa, ambil beberapa gambar uh, result untuk uh, maker dia lah ataupun Arduino dia. Haa, uh, mana-mana lah Cuma mungkin ujung-ujung uh, Semester nanti kalau uh, Keadaan Mengizinkan kita Sebab semua orang dah ada dalam uh, Apa ni, bubble safety kan uh, Nanti kita buat face-to-face -face lah Ujung-ujung tu Mungkin face-to-face -face untuk projek Ataupun uh, lab yang last ke Okay Sebab kalau buat face-to-face uh, -face pun Dia kena buat hybrid kalau untuk kelas kalau buat hybrid tu sama je. Separuh pergi kelas, separuh duduk online. Okay. Atau mungkin siapa yang nak face to face uh, dengan saya tu. Mungkin saya pergi ke kelas untuk online. Siapa yang nak masuk kelas tu uh, bolehlah masuk. Tapi tak tak sure lagi dia punya connection dekat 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 kelas tu cakut tak ada connection. Jadi saya pun tak boleh nak online dekat kelas tu. Uh, ha tengoklah macam mana nanti kan. Uh, saya pun tak pernah jumpa awak lagi kan. Saya tak pernah jumpa saya awak. Ha uh, mungkin mungkin lepas ni jumpa kalau yang ada nak buat uh, projek FYP tu. Ha uh, baru jumpa lah. Ha uh, bes awak ni memang saya tak pernah jumpa saya. Eh, uh, mana je. Ha. Uh. Hmm. Eh, boleh nampak saya punya screen? Boleh ya. nampak zero. Okey, dah okay, boleh dengar semua. Kita masuk chapter 2 ni. Okey. untuk chapter 2 ni kita ada uh, uh, kita tak ikut dia susunan ni, tapi uh, overall dia ada dalam uh, dalam slide lah. It's a logic gate and a number system ni. Eh? Ini just ulang-ulang balik lah. Okay, programming programming, programming and strategy. Macam mana kita nak susun program kita tu. Ini uh, sebenarnya indirectly kita akan belajar lah. Okay. <tuh> uh, software and simulation dia memang kita akan sentiasa uh, pakai ID tu cuma cuma semua awak kena play around lah, ada beberapa uh, features tu uh, kalau kita tak play around dia punya features tu, kita tak kita tak uh, dapat tengok lah Okay, semuanya assembly language methodology, control and subroutine contour and subroutine ni nanti kita akan tengok macam mana kita nak uh, daripada program yang panjang tu kita boleh subroutinekan dia kepada kumpulan-kumpulan uh, jadi kalau kita ada program ulangan, kita boleh just uh, call subroutine tu lah. Okay. So for logic, what is uh, the logic decision? -nya? ni? Uh, kenapa logic ni penting sebenarnya untuk kita buat programming ni? Sebab sometimes so kita kena buat uh, some um, arithmetic dia lah. Uh, the understanding of logic system is a must for decision making. Uh, decision making ni in programming. Kalau kita ada beberapa sensor kan, ada cabang-cabang sensor tu, jadi kita kena tengok sama ada uh, sensor tu, kita nak uh, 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 tut tutup mic saya buka mic okay. kita kena tengok lah uh, bila kita ada, kita nak buat dia punya programming kan, bila kita ada satu uh, application kita nak buat, kita mesti ada first kita check pend uh, decision making tu kan kan kalau ada flow flow chart kita ada mula dia kan mula dia lepas tu dia ada turun lagi and then kalau ada decision making kan kita ada uh, apa ni a uh, tree tu kan uh, yes no apa semulalah okey kalau yes pergi mana no pergi mana macam itulah so uh, pentingnya logic ni adalah kita punya this type of uh, of apa ni processing ni. terutamanya bab-bab yang ni lah. Bab-bab yang uh, comparison ke ataupun boolean. Boolean ni sama ada uh, n uh, ni n kan. Uh, ni n ni adalah OR atau ni adalah inverter lah. Okay. Awak nak kena awak nak kena tahu ke benda-benda uh, ni? Ya, saya tengok ada orang nak masuk. Okay, awak nak kena tahu ke benda-benda ni? Uh, yes or no lah. Kalau uh, kita just tahu dia punya simbol ni. Eh. Cuma saya duk fikir uh, yes tu in terms of kalau kita akan kalau kita akan apa ni uh, buat final nanti. Face to uh, final apa ni, physical final kan. Lah. So physical final tu Um, saya kena buat soalan yang uh, apa ni? Bukan open book lah, ha maksudnya macam tu. Kalau online ni tak silap saya yang lepas saya memang buat open open je. Okey. Memang awak akan uh, cari dia punya programming tu, coding itu memang awak akan cari. Memang awak akan rujuk dia punya erm um, apa ni term-term sini atau simbol-simbol -simbol ni kan. Ah uh, itu memanglah kita bukan ni nak menghafal semua simbol tapi in terms of bila kita buat programming tu saya akan buat soalan yang memang awak akan uh, modify kena tahu modify. Eh. Kalau tak tahu modify dia memang uh, tak tak jadi apa yang kita nak tu. Ha macam tu lah And then senang kalau uh, kita buat apa book ni saya just copy paste awak punya uh, programming tu. And then saya just run je kalau kalau error tu tak jadilah. Ha macam tu. Okay, and then mungkin dia tulis programming dia dekat IDE and then dia, copy, dia paste dekat dia punya skrip jawapan tu kan. Uh, the PDF tu. Uh, saya sambil dari situ, saya saya paste, saya run. Uh, Seorang-seorang lah macam tu lah. Jadi senang kita nak tanda kan. Uh, kalau tulis tangan ni, di mata tu sakit sikit lah. Uh, tak adalah kita nak check sangat dia punya syntax tu kan. Uh, urut kecil, urut besar, koma tak ada. Uh, tu memang kita tak check. Kita, kita tak check Uh, it's is very detail macam tu tak Okay, kita just check dia punya programming structure tu Dia punya susunan dia And then dia punya declaration dia Parameter and then dia punya proses Betul ke tak? Sekali lalu tengok macam, macam betul uh, Betul lah Okay. Uh, itu dia punya drawbacks of handwritten lah. Tapi untuk lab tu memang awak kena tulis tangan. Sebab kita nak belajar menulis dulu. Walaupun kita buat programming ni, uh, basically kita tak start daripada awal macam saya cerita tu. Kita akan cari application-application yang lebih kurang dengan apa yang kita nak. And then daripada situ baru kita uh, alter lah. Kita modify. Okay. So uh, balik kepada logic decision ni. So bila kita ada uh, this type of comparison and boolean ni. So kita kena ada dia punya tree dia lah. Logic decision tree kan yang mana nak uh, N kan dia tu atau yang mana nak or kan ha, macam ni nak. Okay. So kita akan ada lah dia punya truth table tu kan. Uh, so benda yang uh, that's why kita kena bawa balik kita punya digital punya ni lah. So dia banyak membantu kepada macam mana kita nak develop kita punya flowchart lah. Uh, flowchart ni memang kena ada lah okay bila buat programming mesti kena ada flowchart sebab uh, program dia akan baca daripada mula ni sampai bawah sampai akhir and then dia akan pusing balik sampai atas kan uh, dia tak ada end lah uh, dia program dia akan start baca kalau flow flow program awak tak tak betul ataupun decision making dia tu dia tak dia tak dia tak dia tak, dia tak boleh nak uh, tak tepat so akan ada something wrong Contohnya kita ada beberapa condition statement lah. Uh, if if statement ke atau while statement. If else. Okay. Uh, itu nanti next kita akan tengok lah. So kalau dia akan masuk kepada loop tu. Pastikan dia uh, uh, program akan masuk kepada loop. Pastikan dia boleh keluar. Kalau dia tak boleh keluar nanti dia stuck kat situ lah. Uh, dia tak boleh keluar and then dia tak boleh return balik kepada atas. Okay. Uh, okay. So, ini maksudnya ada. Kesilapan daripada decision making tu Okay itu pun kepentingan dia lah <coughs> So untuk uh, logic gate uh, Ni just uh, Oh ni Sama macam saya cerita tadi lah The logic gate ada basic decision making For electronic Device In relation the logic gate takes input and produce a single output by performing operation and so ada banyak kalau kita uh, uh, takes inputs ataupun uh, take inputs ada banyak inputs ni eh? so ada banyak port yang kita kena uh, bagi input output port tu kan so yang penting kita kena set dia punya single output ni eh? uh, tu dia lah so kalau kita ada banyak-banyak pasang let say kita pasang apa ni uh, apa ni ultrasonic sensor kan uh, tiga ultrasonic sensor uh, dia mana satu yang akan uh, operate tu untuk menghasilkan satu output so kita kena buat condition dia lah uh, itu penting logik tu okay <coughs> walaupun let's say kita ada tiga input and then tiga-tiga on tiga, ataupun tiga-tiga uh, apa ni respon kepada dia punya apa ni respon kepada dia punya parameter yang kita nak tu ha, jadi still dia menghasilkan satu output juga okey so macam mana kita nak treat all those input ni lah yang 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 memerlukan kita logic tu ha, ataupun decision making tu lah ha, so ini beberapa uh, Flowchart flow chart lah uh, Flowchart flow chart ni biasa lepas ni memang awak akan ada memang awak selalu akan buat lah Sebabnya awak akan buat FIP kan. Uh, FIP biasanya kalau awak propose project kita akan tanya um, flowchart dia macam mana. Uh, macam tu lah. So kita tahulah uh, operation of you punya project tu. So programming logic is a set principle of how element and process should be arranged. Ha, Ni yang penting kan, should be arranged tu. So. so computer can perform specific tasks logical in programming means applying principle in discipline manner to achieve an acceptable result. Uh, penting result tu must, uh, macam apa yang kita nak lah. Okay. So number system, number system ni tak ada, uh, saya go through ya sebab ada dalam slide kan saya okay. Sebenarnya number system ni nak bagi tahu kita punya processing of uh, microcontroller ataupun microprocessor tu in a binary way lah. Uh, jadi kalau kita nak buat something yang uh, proses uh, number yang uh, bukan in binary kita kena tahu cara nak tukar dia lah. So that kita boleh treat on every transmit data in terms of uh, different numbering system tu. Okay. Ini uh, tak ada apa. Ini kita dah belajar ni. Sama juga ASA ni. Okay. 4-bit. Uh, uh, yang ni machine format ni adalah 4-bit lah. And then 8 bit tu bersama dengan satu uh, 1 byte. 4 bit ataupun yang kita ingat yang kita apa ni. Kita 4 bit ni ada satu cluster dia lah satu group. Jadi biasanya uh, 8 bit kita proses untuk hasilkan 1 byte. Okay. Masa electronic digit dulu kan kita, kita bila kita nak tulis kita kena groupkan dalam 4-4-4 kan. Ah, uh, itulah dia. <coughs> So yang ni pun kita dah tengok ni kan, ha, ni yang kita groupkan 4, 4 ni So yang 4 uh, yang bawah ni kita panggil dia sebagai low nibble And then yang 4 uh, dan uh, LSB kita dah tahu kat belakang Okay So microcontroller signal adalah in binary ni Okay 1 sama juga 5 volt 0 sama juga 0 volt macam tu je lah So one byte grouping of eight bits. Uh, ni yang tadi lah. A bit stores just kosong and one. A group of eight bit together to make one byte. Uh, ini term-term ni kena ingat lah untuk jawab soalan kan. Hmm, soalan objektif je pun. If a bit is a digit, it is logical that bytes represent numbers and all mathematical mathematical operation can be performed upon them. Like upon common decimal numbers. So the greatest value has the leftmost bit. Called the most significant bit. MSB. And the rightmost is LSB. Basically. basically Untuk MSB ni. Banyak kita pakai untuk uh, flag dia lah. Untuk uh, flag. Macam kita buat uh, transmit parity tu kan. Uh, parity numbers tu. Yang depan tu adalah dia punya flag dia. Ataupun kita nak tahu. Beza antara nombor negatif dengan nombor positif kan. Depan dia tu adalah dia punya magnitude dia lah. Okay, the first question is what is program? Apa itu program? Uh, programming is a process. Program tu apa? So, program tu is a text lah, tulisan lah, tulisan yang kita tulis tu is a program. Uh, text that you write using programming language. Uh, language dia that contains behavior that you need a processor to acquire. Behavior ni kena uh, based on the syntax dia lah. Uh, syntax apa tu, be tengah tengok lah uh, apa yang uh, syntax dia kan. Uh, syntax yang menghasilkan behavior dia. So it create a way handling input. kita mesti ada I.O. dia lah. Uh, processing output. Ada I.O. Yang penting lah. Bila ada I.O. kita ada in. Kita ada output kan. Ni kita ada process dia kat sini. Uh, macam sama macam kita belajar digit lah. Hmm. So process of ni ni kita kena uh, apa, uh, transform kan dia dalam bentuk kita punya uh, apa ni, flowchart lah, uh, flowchart, ok uh, flowchart di atas bawah, and then dia rotate balik so programming is the processing of designing uh, design, and then uh, writing, testing, debugging and maintaining the source code of computer program bila kita write kita compile test testing com verify kan verify testing and then uh, bila ada uh, error kita debug lah. and then kita maintain the source code bila okay dah kita upload lah Okay, so designing a project is the fact that you have to think about it first Okay, before you be begin coding it kena fikir dulu dia punya uh, apa ni macam mana kita nak kita nak buat communication antara input dengan output the process here ni berapa vote yang terlibat apa signal dia analog ke uh, digital ke port apa nak pakai kan uh, port uh, digital port ke pwm port ke analog port ke atau kita ada uh, button interrupt kita nak interrupt something ke uh, macam lah so engineering involve writing drawing and making schematic all the action you want your processor to make for you uh, so apa yang kita nak application apa So basically dia adalah C lah. Uh, C language. C is used everywhere. C dah belajar kan maksudnya hmm. C belajar dengan Encik Syukri lah. Betul lah. Ke siapa pensyarah C awak dulu? Siapa pensyarah C? Betul saya Encik Syukri Encik uh, Syukri ada Encik uh, Muhammad ada sebenarnya, so, yeah. Encik Amir lah uh, tu geng-geng power C lah. And then bila orang yang uh, power in C ni dia boleh ajar mereka uh, saya C tu saya saya tahu lah tapi saya tak pernah ajar lagi. Jadi bila saya dah ajar mereka ni bila saya tengok C tu uh, insya Allah saya boleh cepat sikit lah study dia tu kan. So it's a small and easy to learn. It's a processor, processor independent, compile exist for almost all purpose in the world it is a very low level high level language c low level untuk high level language uh, c lah basically c ni uh, basically kalau you all masuk universiti ke apa ke uh, mesti belajar c dulu okay c is very basic lah ada beberapa language lagi kan macam uh, fortran macam ya, dulu ada q basic kan language tu lah tapi C ni macam dia uh, sustain lah dari dulu sampai sekarang C uh, C++ tu lain pula ada dia punya uh, different features sikit lah tapi sama je sebenarnya Okay, today this this is the only language that allow interacting with the underlying hardware engine so easily uh, this is the only language and this is reason why I don't know toolchain is based on C uh, toolchain dia ni maksudnya dia punya konsep dia, lah. konsep dia uh, sama macam C lah okay. dan sebab tu jugalah Arduino ni dia punya open community dia is very broad lah, uh, you type lah apa sahaja dalam uh, google tu nak program apa you type lah apa-apa problem ke mesti ada you akan jumpa uh, tak apa-apa problem error message ke apa you type je. Uh, mesti akan ada dia punya uh, resp respon ataupun mesti jumpa jawapan dia lah. Okay. So, kita nak bagi laju sikit uh, start program ni dia yeah, short sikit lah. A uh, common misconception about Arduino is that they have, have their own programming language. It's a mis misconception lah sebenarnya language dia tu pun nanti bila awak tengok sama je dengan C tu. Uh, okay. Actually, the app program in language simply called C, and what you know does provide is a nice, easy to understand, easy to use set of commands written in C, uh, okay? That you can use in your program. Ini uno kalau kalau biru ni dia uno uh, China lah. Uh, kalau uno original dia warna hijau, uh, warna hijau, enam puluh ringgit. Eh. Macam saya punya lah, dia ada sini tulis uh, made, in, made in italy Kalau yang warna biru biasa ni RM15 uh, je eh tak silap saya kan uh, Boleh beli lah RM15 RM15, saya tak tahulah kabel ni dia bagi ke tak Rasanya Baik beli yang dia punya ni lah starter, starter, starter kit untuk Arduino Uno tu so, dalam RM40-R50 uh, And then you boleh pakai untuk project terus lah huh? oke okay. so programming language uh, ni banyak teori lagi ni the main idea is writing uh, the main idea of writing program is in c language is to break a bigger problem down into several smaller pieces ah uh, macam tu tadi tu lah kita kena ada process flow tu So the process of measuring is performed by a sensor. Daripada physical environment, kita mesti ada sensor dan kita akan convert temperature into voltage. So sensor environment ni kita ada uh, in uh, apa ni analog lah biasanya. And then convert into voltage ni kita ada uh, digital voltage lah. Uh, okay. Itu je. So the microcontroller use AND. Ha. That's why they use AA AD converter lah. Analog to digital converter to convert this value voltage to a number of digital value. Which is then sent to the LCD display via several conductors. According to the program, is divided for parts that you have to go to as per the following order. Activate set in ID converter, and measure analog voltage, calculate temperature and send data. Oh, ini contoh lah dia bagi. Contoh nak buat uh, temperature sensor kan. Uh, jom you sense etv set bit tengok kena tengok data sheet dia lah uh, data sheet dia uh, berapa value uh, perubahan berapa celsius per uh, voltage uh, dia akan adalah dia punya dia punya dekat data sheet tu uh, berapa 10 millivolt per darjah celsius uh, tu adalah semua uh, so adalah analog value dia tu kan Calculate temperature ni semua ada dia punya equation dia. Uh, equation ni kena buat dalam uh, dalam programming tu lah. Uh, kena programkan equation dia lah. Okay. And then send data properly. Uh, bila dah ada equation ni baru kita ada set of uh, equation ni yang akan buat kita punya ADC lah. Analog digital converter tu. And then it just same uh, display to LCD display display ni tak ada tak ada apa masalah pun. Kita just uh, print print data tu je. Okey, print data yang kita dah uh, kita dah kutip daripada kita punya sensor. So antara temperature sensor ni dengan equation ni you kena tengok lah dia punya uh, data sheet ni. Uh, berapa volt dia. So se sebenarnya proses ni sama je untuk semua sensor pun. Bila kita ada sensor, let's like say ultrasonic ke apa, semua sensor kita pun akan bersifat analog kan. Bila uh, sensor bersifat analog ni, you kena tengok the changing of voltage dia Per sensitivity. Sensitivity apa yang kita nak check ha, Ini changing voltage dia berapa Contoh, Contohnya ultrasonic Dia jarak kan So per jarak tu berapa sensitivity of voltage changing ha, And then kita akan transform kepada dia punya equation lah Okay, ha, equation dia Equation tu yang kita akan buat program tu Adalah dia punya declaration data tu Okay So dia macam rumit. Dengar ni macam rumit kan. Dia tak dia tak jadi rumit bila kita dah biasa tengok uh, dia punya programming structure tu. Ataupun kita akan copy paste contohnya temperature sensor. Kita copy yang dah ada temperature sensor yang lebih kurang dengan apa sensor yang kita pakai. Uh, kita copy, kita paste. Lepas tu kita tengoklah uh, dekat equation dia tu dekat mana yang kita nak uh, kita nak modify. Uh, macam tu je. And then kita check Port apa yang dia pakai. Kita nak letak kat port mana. Pin mana apa semua. Haa kat situ je. Okay. That's why. Kita tak perlu nak. Kita tak perlu nak. Uh, tulis daripada. A sampai Z. Uh, kalau A sampai Z tu. Boleh juga kalau awak memang dah. Dah biasa tulis lah. Okay. Biasanya kita akan. So subjek ni bersifat. Aplikasi sebenarnya. Uh, dia tak ada. Dia tak ada. Tak pandai. Dia bukan tak pandai. Dia tak faham. Tak faham dari segi. nak modify dia tak faham nak cara baca uh, program macam tu. Uh, dia bukan dia bukan macam digit nak kena teori apa semua tak ada eh. Uh, faham kan. Uh, macam tu lah. Okay. As the higher programming language so I see and ability to solve this problem easily by writing for function to be executed cyclically and over and over. Cyclically ni looping lah. Okay. if you already know C you are good to if you command unnecessary itu kan dia can be go into four category ada kita bahagian operation ada bahagian command ada bahagian command branch ni loop loop eh uh, ada kita start ada loop pula kan uh, ada loop okay masuk lagi ada loop lagi dia tak dia akan pergi secara atas ke bawah dia tak akan pergi di apa ni dia tak akan pergi parallel dia mana ada program mana ada baca parallel tak ada dia baca straight cuma bila awak nak branchkan dia tu, awak kena buat dia punya looping dia lah. macam tu. So ada loop command dia lah. Ha, ini maksudnya branch. Ini loop pertama. Decision making dia kan. Ha, di branch ada loop kedua. Uh, ha, loop ketiga. Uh, ha, and then dia boleh dia boleh naik balik kepada uh, ha, ni. Kan void loop kan dia akan pusing. Pusing-pusing kan. Ha, kalau tak ada jalan keluar. Ha, ini dia start kat situ lah. So ni ada structure dia, ha, ni if, e b, l y, ha, ha, ni dia punya control dia As it user define ni kita boleh buat function define you know? kita boleh buat function kita sendiri. Okay, contoh function kita sendiri paling paling senang contoh dia adalah kita panggil function. Panggil subroutine uh, tu kita panggil tu kita panggil buat kita kena buat function subroutine sendiri dan kita callback. Uh, tu daripada uh, code ni eh kepada uh, program kepada compile tu ya ni kita tak okey uh, mesin machine pun okey so awak akan uh, as for hex file tu kepada kita punya IDE okey so daripada hex file ni dia akan jadi transfer kepada binary lah ha. Uh, so ni binary ni yang hantar kepada kita punya program memory yang kita punya register level tu ingat, ingat balik yang chapter mula-mula tu, so dia ada bilik-bilik dia lah, dia hantar, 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 hantar. Uh, so ada bus dia ni, uh, bus dia hantar kepada kita punya CPU apa kemudiannya uh, barulah dia akan verify apa semua tu, uh, baru kita tekan upload lah uh, macam tu lah, okay. macam mana nak, nak fahamkan tu secara konsep macam tu lah, uh, kalau keluar soalan tu awak agak-agak lah apa statement dia tu kan So the microcontroller execute program load in its flash memory, specialized program in a PC called compiler. compile, tu kita nak compile program lah kepada bahasa machine tu. yang ni kan, compile tu yang kita verify tu. Kita akan verify tu dia compile lah. Yang kita burn kan tu kepada kita punya controller kita, kita panggil dia sebagai upload ataupun burn, burn in. So the main advantage of C is simplicity of programming writing. So, ni uh, is another view lah. Okay. Uh, so, tu je lah. So, awak boleh bayangkan. Uh, this one, kita punya um, apa? End user dia. Uh, end user kita, kita punya robot tu lah. Robot tu nak gerak macam mana. So, sebelum tu dia mesti ada dia punya controller. Uh, dia punya bot dia tu. And then, ni yang kita akan brain dia tu. Yang brain dia ni lah yang kita akan buat Daripada program ni Compile, ada bahasa machine dia tu Masuk dalam ni, ha, ni. Ini adalah uh, brain dia Ini adalah development board dia ha, Yang ni yang kita nak hasilkan lah ha, Macam tu lah Okay, uh, so ini lebih detail lah Biasa-biasa uh, ni orang baca je lah Okay uh, Arduino IDE ni Yang ni dalam, uh, ini semua dalam kita punya Uh, dalam kita punya uh, Dalam kita punya Proses uh, Dalam kita punya software uh, Ini dah ada In board ni kita punya hardware Okay uh, Dekat board tu dia ada Bahagian bootloader dia flash memory Dekat dalam kita punya Dia burn kan dekat memory dia lah uh, Memory dalam uh, Microcontroller tu eh, Ini peringkat-peringkat yang kita cerita tadi last Cache ada .ino ni. Okey ada sometimes ada .h. Okey. So kita buat all the all the writing, compiling, verify semua itulah. lah. Uh, ni ada diberi nama-nama dia ni. Okey. Boleh bacalah. Okey, kita dah sampai kepada uh, uh, program kita ni. Hmm. Kita ada sketch ni. Okey. Dalam sketch tu kita ada structure dan kita ada declaration eh value kita nak declare And kita ada function. Function ni kita nak setkan kita punya pin tu. Nak read ke, nak write ke. Ha, macam tu lah. Tak ada tulisan lah. Okay. Ha. Sentiasa ada dua je kan. Dia punya dia punya search program tu. Kita ada buat setup dan kita ada buat loop. Ha, lepas ni tengok lah. Ha, ni. Main program structure ni dalam, I, dalam uh, IDE kita lah. Ha, ni IDE Arduino So kita ada Void Setup, kita ada Void Loop uh, Nanti ada quiz tu awak memang kena Kena apa ni Kena uh, Kena download lah and then kena run Software dia tak berat pun Maksudnya komputer, komputer laptop biasa pun boleh run Tapi kalau Proteus tu macam berat sikit lah uh, So tak payahlah Proteus lah So atas adalah bahagian Void Setup Uh, bawah adalah bahagian void loop. Void setup ni dia run sekali je. Okay. Dia akan run sekali dia atas bawah. Biasanya kita buat setting-setting. Uh, yang pin mode apa semua kat atas lah. Pin apa. Uh, pin apa kita nak pakai. Okay. Uh, so, uh, ataupun kita nak set. Uh, apa ni. Set LCD ke. Okay. Atas pada void setup ni kita boleh set uh, declaration dia lah. Uh, nak declare. Uh, variable dia ataupun kita nak masukkan uh, library, semua bahagian atas Okey. yang ni uh, void setup ni dia run sekali, void loop ni dia akan run uh, set berterusan lah, uh, dia run atas bawah, atas bawah sampai habis bateri lah. ataupun sampai awak tutup lah. kalau awak tekan reset button kalau awak tekan reset button, dia akan baca daripada atas balik lah uh. Dia akan baca atas balik, atas balik sampai sini dia uh, macam tu lah. Okay, dulu kita the main code, main code kita letak dalam uh, word loop lah. And then dia akan pergi uh, continuously. Okay, ni kita punya ni. Uh, contohlah Contoh lah main program dia. Ini kita tengok di basic, beberapa yang penting dulu lah. Ini kita panggil statement ni. Hmm, and with ni. Ini adalah satu statement. Pin mode 13, output kita mesti buka uh, ni dulu. Uh, ini memang standard ada dalam ni. Kita kena tutup ni lah. Okay. Yang penting kita kena ada benda ni. Kalau tak ada. Awak verify je. Dia mesti akan ada error message. Yang dia tunjukkan dekat line berapa yang. Expected to have comma tu kan. Uh, okay. So ini adalah satu block lah. Uh, Buat loop ni. Ni satu block lah. Contoh lah. Dia seperti satu paragraph. Uh, ni satu set. Contoh satu set. Satu set kita nak on. On kaki 13 ni. Pin 13 ni. Dan then kita nak off kan. pin 13. Uh, pin 13. Dan oh, then kita kena taruh delay. Apa maksud delay ni? Delay ni adalah. Delay ni adalah sama juga dengan. Arduino. Off. Off lah. Eh? Uh dia tak ada uh, dia tak ada dia tak ada proses apa-apa maksudnya off dia off terus dia macam dia macam apa ni freeze uh, freeze berapa saat Milli, Millisecond kan uh, milisecond so 1000 milisecond ni satu saat dah sebab tu biasanya uh, nanti uh, in the next uh, chapter nanti kita akan tengok kita tak pakai sangat delay ni sebab bila kita pakai delay bila dia off kita tak boleh buat uh, program lain yang akan jalan secara secara apa secara uh, yang tadi kita tengok kan kalau kita nak buat parallel tu kita kena ada decision loop tu uh, jadi lambat ataupun kita ada dua tiga inputs and then kita nak nyalakan dia kita nak on kan dia based on kita punya timeline Ini uh, ni perkataan dia ni timeline hmm. uh, timeline eh Uh, so kalau untuk ada timeline ni delay ni kita tak pakai sangat. Hmm, kita tak pakai delay ni. Sebabnya delay ni dia kena tunggu selesai. Delay ni dia kena tunggu selesai. Tunggu satu sangat selesai. Maksudnya dia off. Off. Uh, dia off. Uh, macam awak off lah. Awak berhenti break. Awak berhenti kereta. Awak tak boleh buat benda lain kan. Okay. Ha, uh, macam tu lah. Kalau kereta berjalan. Benda lain pun boleh buat. Uh, tu contohnya apa lah. Kalau uh, kereta berhenti, apa yang lain yang berhenti? Macam mana analogi dia? Hmm, tak apalah nanti kita tengok slide yang tu lah ada dia punya detail dia tu, cerita dia tu. Uh, yang ni kita tengok benda pening tu. Kita tengok yang basic tu. Okay, ini basic dia. Okay. Uh, ini lepas ni kita kita tengok secara overall dulu. Lepas ni baru kita tengok secara uh, secara uh, detail dia. Okey, boleh ya? Okey, yang ni saya pergi uh, okey, ini yang kita bagi atas pada ni buat setup eh. Atas pada buat setup biasanya kita akan buat declaration lah. Okay. And then kita boleh ada uh, library. Uh, kita include library library. Yang yeah, include library biasanya kita akan ada hashtag. Kita tak semestinya declaration tu kita buat bahagian atas bawah setup. Kita boleh buat uh, bagian bahagian bawah bawah setup. cumanya kalau kita letak declaration bahagian atas bawah setup tu kita panggil dia sebagai global. Ah uh, maksudnya global ni kita declare sekali je bahagian uh, dekat atas bawah setup. So dia boleh pakai dalam kesemua uh, program ni. So, bila dia nampak uh, LED 1 ni, uh, contoh dia nampak sini LED 1 kan, dia akan refer kepada atas ni lah, oh LED 1 ni kaki 12. Uh, macam tu. Okay. Kalau dekat, ini saya buat uh, programming ni, saya nak just, bagi, nak bagi faham terminologi dia. Okay, sebab tu saya asingkan. kan. Uh, yang ni saya letak kat bawah. Jadi, dia panggil sebagai local variable. Local variable ni dipanggil, uh, dia hanya refer dekat locally je. Dalam loop tu je. Sekarang ni, LED 2. Kalau awak tak letak LED 2 dekat ni, dia akan, dia akan apa? Dia akan, dia akan, dia akan, dia akan, dia akan apa ni? Dia akan error lah. Ha, dia kata LED 2 is not uh, declared. Ha, dia kata, contoh Dia punya, maksudnya ha, betul error dia macam tu. It's not declared. Maksudnya LED 2 Awak tak declare kat mana-mana. Nah, jadi awak boleh declare dekat atas atau awak boleh declare dekat sini. Kalau awak declare dekat sini, is local lah. Dekat sini je dia akan cari. Okay. Dia tak Okay. Dan awak tak boleh pakai LED 2 ni dekat dengan dekat sini pula, tak boleh cari. Tak tak boleh pakai untuk uh, blok yang kedua tak boleh. Ah ha, nampak ni. Saya declare sekali lagi dekat sini. Untuk pakai dekat kawasan ni. Ha, ini LED ni, dua ni awak pakai dekat sini. Ini awak pakai untuk kawasan ni. Ha, ini kita panggil sebagai local, ini panggil sebagai global So 12 ni, LED 1 ni, ha, tengok dia di, kat sini pun dia boleh pakai kan ha, Dia refer kat atas Tapi LED 2 sini dia pakai, dia akan refer kat locally kat sini Sama juga kan ni, dia akan, awak kena letak dua tempat lah ha, Maksudnya situ Maksudnya bila awak nak, uh, uh, apa ni Ini strategi dia lah, strategi bila kita buat programming Ka, ada sometimes kita punya sensor tu nak pakai sepanjang uh, program daripada atas sampai bawah. Ha, kita declare dekat global lah. Mungkin ada sensor tu kita declare dekat satu dekat satu loop aja. Ataupun kita buat aritmetik tu dekat satu loop saja. So kita declare secara lokal uh, local lah. Ha, ini strategi-strategi dia lah. Okay. Supaya uh, bila kita buat programming ni kita ada satu ayat tu kita panggil uh, Messi. So, supaya ini tak beserabut. Uh, Messi leng. ada uh, that's why kita kita ni ada dua dua apa ni dua methods kita buat programming ni. Satu method kita buat program kita je yang faham. Jadi bila kita nak suruh orang uh, tengok kita kena terangkan dekat dia oh ini pin untuk buzzer, ini pin untuk uh, LED. Okay. Ha, jadi walaupun dia punya language, programming language akan jadi uh, pendek tapi awak je yang faham. Jadi bila awak je yang faham, bila awak nak buat troubleshoot, awak sendiri je juga, juga yang kena buat. Kan? Ha, macam tu. Satu cara lagi, kita declare semua dia punya apa ni, uh, uh, variable apa semua. Jadi bila bila error ke apa, jadi orang baca awak punya uh, program, dia boleh faham lah. Oh ni awak dah declare sebagai ni, dia boleh boleh faham language dia. Uh, macam tu. Okay. So ada dua ada dua outcome lah maksudnya untuk uh, programming uh, programming ni. Boleh jadi panjang ataupun boleh jadi pendek. Uh, kalau panjang tu banyak lah dibuat declaration tu yang nak bagi orang faham kan. Satu lagi mungkin dibuat pendek awak sendiri yang faham. Okay. Contohnya kita tak perlu declare pun uh, kita pakai LED pin 12 apa semua ni. Kita just Letak je. Okay. Contoh macam ni kan. Nah, ni, ini program ni saya letak untuk semua contoh lah. Okay. Yang ni bahagian sini. Okay. Kita dah pergi pada declaration. Yang ni adalah satu integer ni adalah variable type lah. Ha, lepas ni semua kita akan tengok dia punya ni. Integer ataupun ada beberapa uh, syntax lagi dah. Integer akan refer kepada ni lah. Ha, integer ni 12. Nombor 12 ni adalah integer. Okay. And then pin mode ni adalah kita nak configure pin to behave uh, pin berapa. Ini pin berapa? L pin LED one. Pin LED dia nombor berapa? Ha, itu maksud kita kena declare. Nombor dia adalah 12. Okay. Ataupun awak tak nak declare, awak terus kat sini. Ha. Nampak ni? Digital right 12. Maksudnya P12. Ha, maksudnya awak tak nak declare apa-apa kan? Jadi bila kawan awak baca, digital 12 false. 12 ni apa awak letak? Ha, dia tanya. Oh 12 ni. Uh, awak pun macam letak apa yang 12? Letak LED ke? Letak buzzer ke? Uh, awak pun macam pening. Sebab tu kita buat declaration LED 12 kita letak LED contoh. Contoh macam tu lah. Uh, so awak nak awak nak buat program awak faham ataupun uh, bagi orang faham. Maksudnya kat sini bila awak nak jawab soalan kalau saya tak faham tak, saya pun apa benda yang dekat kaki 12 dia letak apa? Ha. Letak sensor ke, letak LED ke, letak apa ke, buzzer ke. Ha. Bila saya tak faham saya pun pangkah je lah buat apa saya nak tanya awak pula kan. Ha. Macam tu. So ada dua, dua, dua apa, dua, dua objektif lah. Ha. Kalau boleh bila jawab soalan tu, make sure orang faham apa yang awak tulis tu. Ha. Macam tu. Okay. Yang ni kita dah declare. So yang ni akan run sekali lah ya, kat sini. Sekali je dia run dia run pin mode ni dia dah tahu kaki uh, LED, LED 1 ni ataupun kaki 12 ni dia tahu dia ada output dia tahu uh, kaki 13 ni adalah output and then dia pergi pada void loop okey void loop saya letak sini adalah uh, local lah sebab kita nak panggil balik kan so LED 1 dipanggil digital right ni adalah pin digital lah uh, digital ni ada pin digital pin digital tu ada sebelah kanan awak tu uh, boleh ada uh, boleh ada 8 pin ke atau berapa pin. Pin digital tu banyak kan. digital pin tu daripada pin uh, 2 sampai 13. Lah. Okay. Digital pin. Okay. So uh, okay. Ni adalah function dia. Kita boleh letak high. Kita boleh letak low. Kita boleh letak false atau kita boleh letak 5. Okay. Awak uh, nak nak on kan dia lah. Kalau awak tulis high, Uh, digital write ni Write ni adalah kita nak write uh, Pin tu lah uh, Kalau kita nak ambil data kita read uh, Kalau sensor kita nak Kita nak uh, Sambung kepada pin tu kita kena read sensor lah So digital read uh, tu. Analog, analog write, analog read Awak nak baca data ke atau awak nak Transmit data Transmit data ni kita nak hidupkan lah Kita nak bagi voltage uh, Baca data uh, Read kita nak terima voltage. Haa macam tu. Ok yang sini. So kita ada. Haa uh, digital write. Ini syntax dia kan. Uh, Haa digital W ni orang besar. And then contoh. Uh, kaki 13 ni. Kaki 13 kita nak write. Ok apa awak nak write dia. Haa uh, high. High ni awak boleh tulis high. Awak boleh tulis 5. Awak boleh tulis 5 5 volt lah. Awak boleh tulis uh, 1. Uh, macam tu Itu set Dia lah Ataupun awak uh, Ataupun awak boleh tulis true uh, True ni huruf kecil uh, Ni saya dah buat Saya dah buat Apa ni Macam-macam uh, ni, ni So bila run ni Dia tak Dia tak error uh, Dia faham semua So kalau awak uh, Contoh digital write Pin 12 Awak nak bagi dia low kan uh, Low awak boleh buat False Awak boleh buat dia low Low ni High ni dia huruf besar Dua-dua kan -dua. What boleh dibuat uh, kosong. Haa itu je lah. Uh, ground boleh ke? Eh? Ground GND. Uh, tak ada rasanya ground. Tak sure pula. So ada 4 option tulisan untuk uh, on. Ada 3 untuk off. Off tak ada eh. Off on tak ada dalam dia punya ni. Eh? Okay. Uh, so cuba kita hmm. ok ni uh, lepas tu ada yang ni pula ok begini dulu habiskan ni dulu ya. ok sometime tu kita, uh, kita ada serial monitor ni uh, kenapa kita nak guna serial monitor ni Kadang-kadang tu bila kita buat kita kita punya program advance sangat kan Kita tak nak kita tak nak apa kita nak kita tak nak declare banyak-banyak Kita boleh declare dekat serial print tu lah Kita declare dekat screen monitor ni Ataupun kita nak keep keep track kita punya program tu Dia operate accordingly dengan kita punya statement dia Contoh ni kan Uh, tapi yang penting awak kena ada di setting uh, ni di setting lah. awak kena tulis serial begin ni eh. ataupun awak uh, then dekat dekat statement mana yang awak nak print tu awak kena ada tulis serial print. Okay, ataupun awak tulis serial .print Okay, serial .print ni awak tulis lah. apa apa awak nak tulis kan. Ha uh, serial .print ni dia akan print uh, straight macam ni. Dia print satu, print dua, print tiga. Dia terus sampai ujung. Dia tak akan pergi ke line baru. That's why kita kena letak satu lagi. Serial dot print L. Print line. L, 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 N eh. Letak macam tu. Jadi dia akan space lah. Ni space bar dia lah. Jadi dia akan print yang kedua kat bawah ni. Macam, macam tu macam tu lah. Ataupun awak just pakai satu ni je. Kalau awak nak pakai serial print. Awak kena letak serial print. LN line untuk space bar. Okey untuk uh, space bar. Kalau tak, dia akan dia akan uh, keep on writing dalam satu apa ni? satu satu line jelah. Uh. So saya nasihatkan awak just pakai serial print line. Okey, yang ni kita tak ada declare apa-apa kan. Apa benda ni pin 12, pin 13. Uh, ah cerita Tak ada buat declaration dekat bahagian buat setup. Tapi kita nak keep kita nak keep uh, bagi orang faham So kita buat siri print kat sini. Siri print kat sini LED 12 rupanya yang ni adalah LED 12. LED lah. Kaki 12 ni adalah LED. Contohnya lah. Ini awak sendiri yang faham kan? Atau awak sendiri yang buat. So 13 ni adalah LED. Ha, so yang ni LED on. Yang ni LED off. Ha, macam lah. Kena letak delay eh. Hmm. Tengok bawah ni awak punya LED off 12 off. Ni on. Ha, Contoh. Ada tambah buzzer. Ha, sini tak ada pin mode lain pula. Itu tak declare kat atas ni kan? Buzzer apa kan? Kalau nak declare kena declare dah atas ni. Integer uh, buzzer. Buzzer sama juga 8. Uh, so boleh lah sini letak uh, buzzer ni integer sini ataupun pin mode uh, buzzer output. Uh, so kalau buat declaration Sini awak ada buzzer kan. So buzzer ni pin 8. Sini tak buat declaration. Ha, jadi bila tak buat declaration, kawan awak pun apa benda ni pin 8. Awak letak apa? 12 ni pin apa awak letak? Ha, jadi awak nak fahamkan dia, awak letak kat sini. Ha, seri print. Oh sini adalah LED. Ini adalah ni. Okay. Yang ni adalah built-in buzzer. Ha, tone 8 high. 8 ni, itu punya pin ni adalah buzzer lah. Ha, contoh macam tu lah. So awak boleh keep track sama ada uh, keep track lah awak punya uh, ni kan. Uh, tengok uh, ni. So sampai sini dia print yang ni. Sampai sini dia print yang ni. Sampai sini dia print lah. Dia print lah. Okay. So dia keep on print ikut dia punya uh, rotation tu lah. So, atas, bawah, bawah, semua. Uh, pakai serial monitor ni yang bagusnya kalau kita ada programming yang panjang-panjang kan, uh, kita ada banyak uh, input, output, so sesekali tu kita tahu juga uh, dia tengah proses dekat mana ataupun kita punya sensor tu uh, ada respon ke tak, uh, dia bagi respon ke tak, uh, contohlah so kita keep track, kita pakai serial monitor lah, so kena arahan dia dua ni je, arahan dia, uh, yang ni satu yang ni dua So kita tengok macam mana dia punya operation dia ni. Lepas tu baru kita patah balik uh, yang tadi lah. Ha, nak bagi faham lagi. Bagi tu, kita tulis direct kepada kita punya Arduino uh, IDE tu lah. Okay. Ha, so ini kita punya declaration ni. Nampak kan? Ha? Ha, kita dah declare kat atas ni. Tak declare pun tak apa kan? Kalau tak nak declare letaklah kat bawah ni. 9 tu terus. Ha, ni LED satu sembilan. Sini mesti nombor pin ni. Ha, kalau kita bagi nama, kita kena dia rujuk balik declaration dia. Oh, sembilan rupanya. Dia baca sembilan sini. Dia bukan baca LED. Okay, dia baca sembilan. Sembilan tu, dia dah declare kat atas ni lah. Uh, LED ni, dia baca sembilan. Okay. So, output. So, uh, ini turn on. Uh, turn on. LED one. LED one ni dia baca sembilan kan. So, yang ni pun dia baca sembilan. Uh, satu atau kosong. Satu is off, on. Kosong is off. Then, dia delay lah. Uh, macam tu je Ha, simple. Okay. So tengok. Ha, dia baca atas ni dulu. Dia pergi sini. And then dia pergi sini on. Dia delay kejap. Delay tu dia delay tu dia bukan wait. Wait for a second ni. Eh. Ataupun dia off lah. How do you know tu dia off? Lah. Contoh lah. Bukan contoh. Uh, konsep dia macam tu. Dia off. How do you know dia off? Ataupun dia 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 freeze. Freeze selama satu second. Ha, sebab tu nanti proses lain dia tak boleh jalan. Tak boleh nak buat parallel timer. Ha, itu dia kita akan ada satu lagi uh, syntax. Untuk mengelakkan kita pakai syntax delay tu. Kita ada ganti syntax lain lah. Okay. Ha, lepas tu dia off. And then dia uh, delay satu. Ha, begitulah sampai habis lah. Okay. So awak kena buat this uh, flowchart lah. Ha. Configure ni dekat uh, dekat apa ni? Uh, voice setup dia. Uh, voice setup. Atau ke atas lah. Uh, eh? Yeah. Dan dia sini void loop dia lah. Uh, ini ni dah start dia punya void loop. Okay. Void loop statement dia. Uh, apa statement dia tu? Okay. Saya tertinggal satu tadi. Awak nak buat komen dekat awak punya program, awak kena letak macam ni kan. Uh, komen ni, komen. Ataupun uh, hash uh, palang, tulis apa-apa. Hash palang. Uh, ini boleh tulis komen lah. Komen. Awak ada uh, pin mode. Uh, lapan output. Ha, uh, contohnya awak nak komen apa sini. Oh sini uh, sini letak LED. Ha, uh, okay contoh. Penting ke komen ni? Penting lah kalau saya nak faham. Kalau awak seorang nak faham tak penting. Ha, uh, awak seorang je nak faham kan. Penting untuk orang faham. Lagi-lagi untuk awak jawab soalan tu. Penting lah. Saya memang nak kena faham. Kalau tak, saya tak faham saya bagi pangkah je lah. So segala uh, language ni boleh pergi kepada dia punya website ni. Uh, dia ada lah function variable structure yang kita dok cerita tadi tu lah. Uh, bahagian function ada kita, function ni kita bagi arahan. Arahan kepada uh, kita punya kita punya tu, sama ada dia nak uh, read ke, dia nak write ke, and then pin mode apa dia nak pakai. Pin tu pin output ke, pin input ke. Kalau pin uh, output of course dia kena uh, write. Kalau pin input dia kena read ha, Sama lah Okay ha, Ada variable Ada structure Pergi sini Dia ada syntax dia uh, Syntax apa nak pakai Semua ada kat sini Okay Program syntax Pergilah Ini bahagian uh, Constant Apa ni uh, Variable uh. Ini bahagian Function Function Ni digitalize semua ni Analog uh, Function uh. Bukan uh, Semua kita belajar Tak uh, Kita tak belajar semua Kita belajar sikit je Okay, semuanya awak nak semua dia punya help desk ke apa semua dekat Arduino uh, website tu lah. Hmm. Ada function, ini syntax tu lah, variable, structure. Ini bahagian yang kita tengok tadi lah, comparison ke atau boolean ke. Ha. Okay, ini ada lagi banyak ni, ha. arithmetic ni. Tak semua kita nak pakai ni. Ha, uh, kita baca, apa lagi. Uh, ini bagi control. Ha, yang biasanya kita pakai if je lah. Ataupun for. Okay. Why ni jangan-jangan pakai. Why ni bahaya sikit nak pakai. Takutnya dia dia akan stuck dalam awak punya loop. Tak keluar-keluar. Ha, ada beberapa apa ni. Kena tahulah apa yang sesuai sebenarnya. Ha, tak semua statement control tu kita boleh pakai. Kalau tak ada nak pakai kan. Okay. Ha, ni comment Oh ada kat sini. Ha, ni comment macam ni lah. Ha, komen buka komen tutup komen. Ataupun boleh pakai macam ni okay uh. Ini variable. Jadi uh, dah cerita kan variable ada uh, apa? ada dua lah. Kan? Uh, variable tu kita nak kena declare apa benda yang kita nak declare tu. Kita dah cerita tadi kan. Uh, sebabnya kita baca pin. Kalau kita baca pin, pin 8. Pin 8 tu apa benda? Baik kita letak pin 8 buzzer. Kita faham buzzer tu. Jadi buzzer tu mesin tak boleh baca uh, uh, compiler tak boleh baca apa buzzer ni. Dia baca pin. So kita kena declare atas tu. So, integer, buzzer sama juga 8. Oh, so buzzer kat bawah tu yang kita faham. Okay. Jadi kita kena bagi mesin tu, uh, compile tu faham. Kita kena declare dia punya uh, variable. So buzzer tu adalah 8. 8 tu yang dia faham. Pin tu. Uh, itu macam. Uh, okay. So ada dua, dua, dua benda yang kita kena concern lah. Kita faham dengan mesin faham kita faham dengan reader faham. Ha, macam tu. Okay, that's why kita kena ada. Uh, uh no. Okay, analog read uh, dua. Set variable. Uh, analog pin nombor 2. Uh, ini set, ini standard syntax ni. Ya ni ni ni. Uh, declaration ni. Input variable ni sama dengan kosong. Okay, so input variable ni yang kita punya declaration tu kat sini. Okay. Okay. Ha. Okay. So, global, so global ni dah cerita tadi kan. Global. Kita tengok kalau global ni. Kalau perkataan global ni dia mesti ada atas pada buat setup. Ha. Itu maksud dia global lah. So kita dah declare ni LED sama dengan 13. So kita boleh pakai kat mana-mana lah. Kat sini pun kita boleh pakai. Nampak tak? Dekat, dekat sini kita boleh pakai. Dekat bahagian ni pun kita boleh pakai. Ha, ini maksud global lah. Okay. Kalau awak nak local, awak kena, kalau awak, awak letak kat sini local ni, awak kena letak kat sini satu. Awak mesti letak kat sini juga ha, Itu maksud dia jadi local ha, Faham lah ha? Local dengan global ha. Okay ha, Ni contoh dia lah ha, Ini local Dia letak dekat eh, buzzer ni 12 So sini Pin mode ni dia, dia tak faham buzzer ni apa Kan So dia tengok sini Oh ada declaration kat sini Oh buzzer ni 12 12 ni yang dia baca kat sini Okay Kalau tak lepas ni awak cuba Kan Awak tak letak dia punya declaration ni awak just letak pin mode buzzer output dia akan cek dia akan tulis error, error dia kata buzzer is not declared dia kata okay macam tu lah ada, ada lagi ke? ke dah putus kan ada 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 saya ada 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 aa boleh ikuti lah ya? boleh okay. Ha. <coughs> Ini yang yang simple-simple lah. -simple, eh. Lepas ni kita habis lagi jari lah. Sepuluh lima lah minit. Eh. Okay. Then digital right. Uh, buzzer. Buzzer ni dia tak faham pun. Mesin tak faham. Tapi dia faham dua belas ni. Ha. Dua belas ni dia faham. So buzzer ni dah akan refer kepada dua uh, belas lah. Pin tu. Okay. So the variable buzzer is only visible to the setup function. Therefore it cannot be used by it cannot be used by another Punch of the scale. ni ni maksudnya local. Dia ada dekat uh, dekat uh, apa ni? Part dekat sini je. Jadi kalau awak nak pakai balik uh, buzzer ni dekat bawah ni void dekat void void setup dekat bawah ni uh, void loop dekat bawah ni awak kena dikira jugalah buzzer tu. Okay. Um. So macam mana kita nak tahu kita nak pakai local ke nak pakai variable uh, nak pakai local ke atau kita nak pakai global. Kalau saya letak semua kat global je. Okay. So kita boleh tengok declaration je. Kita boleh tengok mata kita kat atas. Bila declare kita tengok mata kita atas. Kita ayah nak tengok local ni kita kena tengok mata kita dekat dekat group tu pula. Uh, ini mata uh, macam tu lah. Uh, tu pulang kepada strategi masing-masing lah. Kalau semua declare dekat atas. Uh, dekat atas board setup tu. Takut kita ada banyak uh, variable. Panjang pula kan. Uh, ada orang tak suka. Dia terus Uh, dia orang tulis program ni nampak macam pro kan uh, dia tak nampak macam pro so dia tulis pendek uh, dia tulis, pendek tu dia je lah yang faham kan kita tak faham apa benda IO dia yang dia nak aktifkan tu uh, sebab dia kita akhir nampak pin number je kan kita tak nampak dia punya variable dia so ada data type dia ni uh, ni lah boolean ke atau uh, boolean variable boolean ataupun uh, character ataupun byte ataupun integer ini semua kita akan pakai. Ya. Ada beberapa kita akan pakai. Sound long. ni variable dia. Kat depan tu yang kita letak tadi kan. Macam integer. LED. Sama juga. 8. Atau kita boleh letak byte pun boleh. Kalau kita letak byte. LED. Sama juga. 8. Boleh juga kan. Sebab dia between 0 hingga 25. Ha, boleh. Letak char pun boleh. Ha, macam tu. Nak tak boleh, boleh tak boleh lah. Sebab dia kosong dengan satu je. Okay. itu uh, maksud dia lah. Kita uh, uh, variable data ni kita akan spacekan memori untuk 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 simpan kita punya variable. so kita tengok lah. Tengok ni. Sebab tu dia ada memory byte ni. Kalau kita pakai integer, dia akan spacekan 2 byte memory. Kalau kita pakai long, kita, dia akan spacekan 4. So, ada command tadi tu. Bagian function ni, command, uh, pin mode ni uh, Digital write, digital read, plus in, tone, no tone Okay, uh, kena tahulah. Bukan kena hafal, kena tahu Untuk analog kita ada analog read, analog write And then untuk millis ni, uh, millis ni adalah timer lah uh, Kita nak gantikan delay tu uh, Delay kita tak nak, kita pakai timer Timer ni uh, dia sentiasa kira kan, uh, dia tak berhenti kalau delay dia berhentikan uh, arduino tu ha, macam tu lah ha, ni kita akan tengok dalam chapter 3 nanti Okay, ada micros ni timer juga ni hmm, ni pun timer juga and then kita ada delay okay, kita boleh letak delay microsecond boleh and then this one ada interrupt uh, untuk kaki uh, tak silap saya satu dua lah pin satu dua interrupt kita ada attach interrupt kita ada detach interrupt Okay, end of part one kita ada. Haa. Uh, kita punya. Haa. Uh, LED 1 ni. Okey. LED 1 ni. Awak akan ada. Tengok siap. Okey. Awak boleh buat. Uh, blinking LED ni. Haa. Uh, yang mula-mula ni. Boleh. Haa. Uh, dah boleh lah. Nak. Nak tengok kan. Hmm. Haa. Uh, Okey. Contoh ni. Kita boleh. Kut Kutip ni. Haa. Ya. Uh ver, Okay, uh, dia punya task dia ni contohnya blinking built-in LED. Built -in LED program satu yang tadi tu lah yang copy kan. And then blinking to LED. Um, masukkan LED yang kedua. Lepas tu blinking to LED on and off using delay. Haa masukkan. Ini ada saya dah buat separuh ni. Haa tujuan dia buat separuh ni supaya yang macam saya cerita tadi lah. Ha, kita kena tahu program tu tak semestinya kita kena tahu daripada atas sampai bawah. Kita tahu kita ambil daripada mana-mana program kita faham apa benda yang dia buat and then kita interrupt dalam tu. Bukan kita interrupt kita modify. Apa benda kita nak masukkan lagi block blok apa yang kita nak masukkan ataupun statement apa yang kita nak masukkan ikut arahan yang diberi tu lah. Ha, sebab tu saya bagi dia punya ni and then awak tulis answer dia lah. Ha, contohnya saya bagi separuh macam ni. Ha, saya dah declare kan untuk awak and then complete the subroutine contohnya lah. Ha, the subroutine kita tengok lepas ni lah. Ha, okay. Contoh. Okay boleh nanti nanti saya upload tu maksudnya dah boleh tengok lah. Okay sekarang kita pergi uh, yang saya bagi uh, ni dah habis dah ni. Saya nak tunjuk uh, untuk kita punya IDE sikit lah. Ada beberapa nak tunjuk ni. Hmm. Okay, ni yang cerita tadi tu lah. Uh. Okey, untuk uh, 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 awak nak keluarkan uh, line ni, eh, awak kena pergi kepada uh, ni. Eh. Ha, ni display line number ni. ada ha, orang tak suka ada line tapi mesti kena ada line lah. Biasanya kita akan, kita, kita, senang line berapa, line berapa kan. Uh, ha, and then awak boleh besarkan awak punya screen ni lah. Ha, kan tak nampak pula. Sakit mata kan. Uh, ha, 17 ke. Okey.

Boleh. Malaysia boleh. Dapat ke? Okay. Sekarang kita uh, ni. Kita buat ni. Okey. Delta ni. 12, 13. So kita dah ada 13. Kita buat satu lagi 12. Uh, copy. Uh, kejap ya. Ni saya ambil masa 5 minit je lah. Tak lama pun. Jom sikit ni. Eh. Uh. Ah uh, ha, kita boleh run. Ah uh, ni macam yang kita nak tadi tu lah. Dia run uh, mana dia punya code dia. Hmm. Okay. So hmm. awak kena play around kalau nak faham. Contohnya tadi saya saya cakap tadi uh, ni boleh nampak screen. Nampak uh, besar sikit eh. Hmm. Ha. Dia buat apa? Contoh tadi uh, uh yang ni uh, Uh, ini global lah. Ha? Eh? Saya tak declare LED one. Okay ya, eh? LED one saya tak declare. Eh, okay, saya dah declare ha? So, saya start simulation. Apa Error message dia. Ah, nampak ni? Error LED1 was not declared. Ah, nampak? Ni, dia baca pin tu. Dia, dia akan baca, dia akan baca nombor pin. LED1 ni apa benda? Bukan pin ni LED1. Ha, sebab tu kita kena declare. itu ha, maksud dia macam tu. Okay. Kita pun declare balik kat sini. Okay kan? Ha, start balik. Ha, kan? Okay ya. Sama juga macam tadi. Kalau kita tak declare dekat uh, dekat apa ni. Uh, sini kan. Uh, sini yang local tadi kan. Uh, kita tak declare kat sini. Cut. Kadang kita run. Ha, tengok. LED2 dia dia baca apa ni LED2 dia baca pin dia bukan baca LED2 maksudnya kita kena declare lah was not declare ha jadi kalau was not declare tu maksudnya kita kena kita faham dia kena ada declaration kalau tak nak declare kita terus buat pin LED2 12 pin over uh, LED2 ni pin 13 eh LED2 LED2 pin 13 ah ha, tak nak declare tak apa tak payah declare tu 13 je itu Okay. Sini dah ada 13. Okay kita nak. Ha ah, lah. Kan. Ah, so error message tu membantu awak tengok uh, dekat mana awak punya. Hmm, dekat mana awak punya error tu lah. Ah, okay. Kalau nak tambah uh, apa ni. Uh, apa ni nak tambah serial. Tambah lah. Uh, apa serial dia. Serial. Uh, apa benda arahan dia. Serial. Uh, dot begin kan. So begin 9600 Okay. Jadi so, begin, guys senang kosong. batu kita nak print apa guys ni? Kita nak print apa guys sini Tentulah kita print kat sinilah. lah uh, serial dot Uh, print line dia print line uh, kita nak print um, LED satu nyala contoh uh. Okey, dan bawah ni kita nak uh, print print uh, LED dua nyala Contoh Hmm. Okay so kita start lah. Ha, ni seri monitor kat bawah ni. Ah, ha, nampak? Ah, ha, di satu nyala, nyala, nyala. Ha, macam tu lah. Okay. Uh, okay, so kita dah cover. Untuk basic programming lah. Uh. Macam mana nak buat declaration, apa pin mode tu baca, and then uh, sequence dia tu, apa uh, ni dalam proses tu, right? Okay kita dah tahu high apa, low apa, macam mana nak bagi arahan untuk right itu kan? Apa lagi uh, delay tu, declaration, uh, serial, uh, serial monitor. Uh, Sebenarnya tu juga kan untuk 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 apa ni? Untuk permulaan ni rasa sampai situ je lah Okay so boleh uh, ni kalau nak ni awak boleh uh, tulis nama kat sini lah Change nama kat sini Ataupun awak masukkan tag awak kat sini lah Okay Nama apa lah Up glory tu Nama Kan EE hmm. uh, Berapa boleh kat sini lah. Nampak sikit ada dia punya edit dia tu lah. Ha. Uh, lepas tu. Ha, uh, print screen tu tengoklah apa benda uh, awak nak print screen. Ha, uh, code dia sekali je lah. Ha, start print sekali sini. ah uh, macam tu. Okay. Okay. <coughs> uh... err ha, itu je kot. Ha tu dia. Ini ada copy ya, ni kalau ada dekat dekat apa live sheet tu ada awak kena a uh, attach lah. Okey rasanya sampai situ a uh, minggu depan ni tengoklah saya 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 plan macam uh, nak balik kampung minggu depan ni. Cumanya uh, uh, ni saya dah ganti ni. Kalau saya tak jadi uh, saya bagi tahu baliklah. Uh. Uh, saya bagi tahu balik ada kelas. Maksudnya saya tak jadi balik minggu depan saya balik minggu yang satu lagi tu. Tapi kita dah spare satu ni kita dah buat kelas ni. Okay. Ha, kelas macam biasa tak ada lebih lah. Ha. Uh, ikut lah. Uh, sekali seminggu kan. Dua jam seminggu kan. Ah uh, kita ikut je lah. Okay ada apa-apa nak -apa lah saya nak buat uh, lah. Nak buat apa dia. Uh, uh, saya semua nak, nak buat. Um, nak buat attendant je. Boleh lah. Ha? So saya stop recording je. Uh, mana